Assalamualaikum semua, saya Lina Swiss. Saya nak tunjukkan korang satu set makeup yang paling awesome daripada Zawara. Kita ada compact powder iaitu 3 coat, iaitu light, medium dan natural. Hai, Lina sekarang tengah pegang compact powder daripada Zawara. You see, dia punya design kan sangat cantik, sangat eksklusif. Dia punya colour ni, colour gold. You know, macam terlalu eksklusif. So, kita akan buka sekarang. Okay, yang ni tak silap saya code light iaitu 01. Cuba kita buka, tengok. Dia kan sangat sleek tau. Sangat sleek and then sangat nipis, which kalau perempuan nak bawa letak dalam handbag sangat mudah. So jangan lupa dapatkan Zawara compact powder. Okay, sekarang ni Lina akan tunjukkan korang macam mana nak apply Zawara compact powder ni. Yang saya pegang sekarang adalah kod 01, light. So ambil je sponge ni and then korang dab and then apply. Senang je. And then it's very high coverage. Korang boleh tengok tadi ayah dia macam kesan-kesan jerawat, dia boleh hilang tau. And for your info, yang ni adalah two-way cake, which is kalau korang basahkan sponge ni, dia boleh dijadikan macam foundation juga. It's like wet foundation. Sekarang kita akan apply. Tengok, dia terus tutup, nampak eh? You guys tengok sini ada bekas jerawat. Just dab je. Wow, nampak tak? Dia terus hilang. Okay, so dab macam tu. Lembut-lembut, manja-manja. Jangan kasar-kasar. Okay, so kita akan beralih pula kepada pipi sebelah. Dahi pula. Love. Nampak tak? Dia terus tutup my bekas-bekas jerawat. Okay, and then balance it off. You're good to go. Kan? Sekejap je. Terus siap.